针对再过三天就要进行的916集会，行动党秘书长林观音今天在柔佛市内举行的咖啡店论坛上呼吁国人冷静看待这场集会，不要坠入陷阱。Ini perhimpunan semua telah menentang. Baik Melayu, baik Cina, baik India, semua menentang. Hari Malaysia, hari baik punya masalah. Hari baik untuk semua orang. Mengapa nak buat perhimpunan nak kacau bilang? Kalau dia nak buat secara aman, tak ada masalah. Tapi dia sekarang ugut. Dia sekarang nak gunakan keganasan. Itu sebab kita menentang. Saya minta semua tenang, semua sabar. Jangan takut, kita tengok macam mana mereka lakukan.林观音表示，一旦916集会发生任何骚乱事件，行动党势必追究到底，而国政政府需为此负上全责。